पानी एड़ी पुले एड़ी नी पेड़ चोले चिरी जोड़ने नी लाइट ऑफ इटो अपन लोग पेड़ उन्ना लड़ी पुले एड़ी निन्नो और इधर एक पर्टी उलड़ी नी आर आधा डी इतने बिचारे Harry, what the hell is going on here? Aiyah, ini, ini kan manusia, lalai. Yang ni boleh guna bandam baru pelajar kan? Ni yang dua puring lagi jodoh jahat aja. Kalau ni orang kaya. You? Orang tu boleh orang tu. Ini, ni yang dua, yang ni cakoy, perni utar lari, but boleh. Not just cakoy, you are also fired. Obi, ni. Alai ni ni tali puri kambing le jual ni kira ni. Ni tu ko. I'll show you. Oh, boy! I'm going to go.